والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلم والتعليم والتذكرو والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة ولا حس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وسوابه سبحانه وتعالى اللهم إني أسألك علم لدني ومشرب هاني يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبالومه في الدارين امين فبيسر ولا تعسر وتم بالخير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهي انت مقصودي ورضاك مطلوبي اعطني محبتك ومعرفتك Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berkata Allah mahrabani Syekh Wan bin Wan Abdullah Al-Fatani dalam kitab dia Muniyatul Musalli sehinggalah perkataan beliau <coughs> Kelebihan orang yang memeliharakan solat dan datang pada hadis Bahawa orang yang memelihara ke atas sembahyanya Dan menyempurnakan ia akan rukunnya, rukun sembahya Keluarlah sembahya putih bercahaya-cahaya Dan berkata ia telah memelihara akan dikau Allah seperti bagai yang kamu pelihara akan kami. Dan orang yang tiada menyempurnakan sembahya, keluarlah sembahya itu hitam lagi kelam. Dan berkata ia telah mensia-sia akan dikau Allah seperti bagai yang mensia-sia akan kami. Kemudian digulungkan dia seperti menggulung seorang akan kainnya yang buruk. Maka dipukul dengan dia akan mukanya. Hadisnya riwayat daripada Ubadah bin Samit. Nabi kata, Man salla salatah li wa asbaralah ha wudu'ahah wa atamma laha qiyamaha wa khushu'aha wa ruku'aha wa sujudaha kharajat wa hiya baydha'u musfirah taqulu hafizaka kama hafaz hafaztani wa man salla salata li ghairi waqtiha fa lam yasbagh laha wudu'aha wa lam yutimma laha khushu'aha wala ruku'aha wala sujudaha kharajat wa hiya sauda um muslimatun taqulu Allahu kama dayya'tani hatta idza kana haitsu syaa Allahu laffat kama yalufu sauba khaliqo summa daraba biha wajhahu Adih riwayat Imam Tabrani dalam Mu'jamul Awsat. Jadi <coughs> semaya ini ada rupa dia. Siapa dia yang semaya koksi si kok semaya luar daripada waktu. Semaya tak jaga rukun, tak jaga gapo maka semaya tu keluar. Dari hadis kata kalau orang tak jaga keluar warna hitam dengan kelam seperti asak lagu tu keluar semaya. Tetapi dengan rupa yang sangat huduh dan dia berkata mudah-mudahan Allah Ta'ala mensia-sia ke kamu. Sebagai kamar mana kamu mensia-sia ke aku. muak kubah ke aku tak apa. Allah Ta'ala akan kubah hidupmu. Begitu apa -apa juga orang yang semaya comel. Semaya molek. Dalam waktu dia jaga rukun, jaga kapur. Maka semaya itu keluar seperti cahaya yang sangat terang benderah. Bersinar bercahaya seperti cahaya matahari dan dia berdoa kepada orang yang sembahya dengan sempurna. Dia kata mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga kamu. Menjaga hidup kamu sebagaimana kamu jaga aku. Nah, Orang yang semaya kursi ini. Semaya dia apabila sapa ke Tuhan benda uduh lagu tu, Maka malaikat gupa-gupa-gupa. Gupa, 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 gupa semaya tu, Muka kotor itu. Ambil pekong atas muka. bob. Satu perbuatan yang sangat hina. Satu bentuk penolakan amalan yang sangat hina. Kalau kita tak si terima ui kok si kita tak apa. Dah ambil gopa-gopa pekong atas muka. Itulah perangai. Itulah habuan. Itulah balasan bagi orang semaya kok si kok dia. Maka untuk keluar semaya dalam bentuk seperti kain buruk, kain huduh, kain orang kesak kaki. Ambil gopa-gopa pekong atas muka. Eh, kita lepas maya suka sengih. Apa? Orang gupa semaya kita pekung atas muka. Kita duduk koya kata semaya kita diterima Tuhan. Kita duduk koya dengan Tuhan. Kita ni rapat dengan Tuhan. Rupa-rupanya. Setiap kali kita semaya. Semaya kita kena buat lagu tu. Maka biar ada rasa bimbel sikit kita semaya ni. Biar ada rasa takut sikit. Biarlah kita ni bukan orang takwa. Ha. Tetapi berpura-pura lah buak-buak biarlah muasa ni tidak ikhlas lagi tapi buat-buat dulu tak apa dah buat-buat nah kerana nabi Muhammad kata apabila kamu baca Quran maka hendaklah kamu menangis maka jika tak boleh menangis fatabaqau maka buat-buat menangis kita tak apa peringkat khusyuk tak apa peringkat gapo tak apa peringkat takut Tuhan tapi buat-buat agak buat dulu Belajar walau-walau belakang dulu. Lama-lama dia akan jadi benda tu betul-betul. Nah. Eh. Dan lagi disebut pada hadis sesungguhnya sembahya itu. Menetapkan segala anggota. Dan kelakuan dan mengkhosyokkan dia dan mengkhodokkan dia. Sembahya tu kena kenal kadang-kadang khosyok. Senyap, sembahaya. Sembahaya tu biasa serius sikit. Biarlah kita budak-budak jangan duk main gura tahun semaya. Biar khabar sikit, tahun semaya kena berhenti sebetar gura semaya dengan kadek molek. Biar tak khasyuk pun, wak lolok-lolok dulu. Mudah-mudah dengan wak lolok itu akan jadi realiti. Maka sembahya itu adalah kelakuan yang khasyuk dan khodok. Khodok ni tunduk hati, khasyuk ni tetap anggota. Tetap hati dipanggil khodok. Tetap anggota dipanggil khosyuk. Nah, eh. <coughs> supo kita lah buat gapo dia kita minat. Senyak tak ketik. Ha jalah lah Kita berlatih biarlah semaya tu kita rasa penat, rasa gap. Tetapi apabila sebut Allahu Akbar biar hati ke perasaan sedap dengan Tuhan. Buatlah guano guano fikirlah guano guano biar kita tu rasa sedap apabila akak takbir Allahu Akbar. Senyak lalu kehidupan kita. Eh. Dan tak tak kalau melihat Nabi akan seorang lelaki laki bermain dengan janggutnya di dalam semaya. semaya. Berarti orang ni sahabat ni. Bukan orang biasa ni. Berarti sahabat. Sebab orang jumpa dengan Nabi. Nabi tengok dia, dia tengok Nabi. Setara sahabat pun ada lagu. Ayah semaya dia bermain janggut. Tengok. Eh, pelajaran yang sahabat terima daripada Nabi direct. Tok guru kepada sahabat adalah nabi. Oh bismillah. benar. kita kalau ngaji dengan tok kenali pun rasa biso dah. Ngaji dengan Abi Umar rasa nak terbeda dah. Leh. Nah, kalau ngaji dengan nabi, Nabi Muhammad dia ngaji. Oh bismillah. Ada sahabat tak ismaya dok main Tak tahu lah dia mikir gapo dia khoya, ko gapo dia. Manusianya ada lah. Maka sabda Nabi. Nabi pun rakyat ke dia. Nabi tegah lalu. Nabi petik dalam kitab Pekah. Nabi petik dalam apa dia? Dak, direct ngaji dengan Nabi direct. Nabi hok jua tu bik syariat. Dia nak kata gapo dia ikut dia, tak suruh tanya Nabi ni sahih ke tak sahih. Nabi dari dia kecek dia hok paling sahih dia lah kitabnya. Nabi kata jika lau khosyok hati lelaki ini, lau khosya'a qalbu hazar rajuli, la khosya'an jawarihuhu, nah cahaya khosyok segala anggotanya. Nah. Kalau lah orang ni kata dia tu khosyok. nescaya tangan dia pun dia akan okay, khosyok. Berarti kalau dia main janggut ni dia duduk ngoyah tu. Duduk main ngoyah tu. Dia tak teringat kot berapa dia. Kalau orang tu betul khosyok tangan dia duduk sini sungguh. Senyak dia duduk khosyok. Kita hukum secara zahirnya. Apabila hati seorang duduk ngoyan. Duduk fikir benda sesuatu. Maka anggota dia tidak akan tetap. Tetapi kalau dia dok fikir bab semaya, dia dok depan Tuhan sekarang hati dia akan tetap nak gerak pun rasa malu. Gerak penting saja. Angkat tangan, hok benda-benda sunat saja. Selain daripada tu tak berani nak gerak kerana orang ni khusyuk dengan Tuhan. Kerana kelakuan khusyuk dengan Tuhan bukan lagu ni. Dok ngoya tai semaya bukan kelakuan lagu tu. Ya kalau khusyuk dalam semaya kita buat hok dalam semaya, kau dia hok dalam semaya. Gerak ke dalam semaya. Angkat tangan, tangan angkat tangan, angkat tangan. Tangan letak tangan, letak tangan. Eh, tangan zikir, zikir. Maka menyatakan Nabi bahawa khusyuk anggota itu daripada khusyuk hati. Kita hukum secara zahir. Dari hati kita tak tahu. Tapi secara zahirnya apabila banyak gerak, orang ini tidak khusyuk. Begitu juga mengaji. Betah paling kanan, betah paling kiri, betah main kau tu, betah cungit guria, betah Hak tu ngaji juga tidak khusyuk. Tapi kalau ngaji bawa ping pergi letak tengok tulis Ah ha, tu kerja eh tak ngaji. Kalau duk cuik auto duk wak gotu ngoya kok tu duk jamu jangguk duk betul serban duk gapo maka mengaji tu tak khusyuk. Eh. Maka orang yang khusyuk itu lebih Allah Taala bui berbanding dengan orang yang tidak khusyuk. Eh. Imam ha. <tuh> Syafi'i tak nak mengaji, bukan kata tak semaya dah. Tak nak mengaji. Dia nak belak kitab, dia takut. Hai lagu nak belak kita? Takut bunyi perak. Takut bunyi. Kita belak ni kan bunyi. Maka dia belak slow ya. Takut ganggu majlis ilmu. Takut orang kata tak kosyok. Pergi slow ya. Tak siwi bunyi. Kita peruh perah. perlu perah. Garu orang ni. Jamuh orang tu. Cuek orang tu. Nah, coket orang tu. Kelih orang tu. Ping tak ada. Buku tak ada. Tak perhati. Kelalok utih mata khoya nak jadi orang alim tipu saja depan tuhan eh saya tak menipu tuhan perbuatan awak menipu depan tuhan kalau nak mengaji nak jadi pandai kena khusyuk bukan kata nak semaya saja khusyuk mengaji pun kena khusyuk juga neh kenapa banyak orang mengaji tapi tak jadi orang alim apa sebab dia tidak jaga khusyuk ketika belajar Ketika tak belajar lah gila nak menopak nak gapo, time mengaji pun geruk juga. Neh, ha tu kena jaga. Lainlah kalau kita lenguh sangat ko nak kata guano. Tapi kalau duduk saja cuik ha tu cuik on ni, bodoh tu tak gimana boleh kata. Neh, boleh pahala mengaji saja lah. Aling tu tak bui lagu ni. Neh, payah nak mengaji. Apatah lagi kalau nak semaya dengan khasyok nak semaya biar hadis macam Tuhan. Oh payah. Eh. Ah. maka benda-benda payah itu apabila kita boleh jaga pemberian Tuhan juga banyak. Neh Dan ah. tidak sempurna sembahya dengan ketiadaannya, ketiadaan eh, khusyuk. Ah. Orang ni tidak khusyuk boleh pahala, ya boleh pahala. Tetapi sekadar dia khusyuklah. Ya khusyuk berapa? Satu per sepuluh. Satu sepuluh sahaja boleh pahala. Orang lain tak boleh pahala. Maka begitu jugalah... lah habuai e dalam belajar. Kalau orang tak khusyuk dalam belajar lah getulah habuai e dia. Dan adalah salafus soleh. Orang-orang dulu. Orang salah-salah yakni orang jamin dulu. Soleh pun oh, baik. Orang jamin lah ni ada orang oh, baik? Ya. Orang dulu ada orang oh, baik? Ya. Cuma Zaman Nabi ni ramai orang baik. Dikuasai oleh orang baik. Orang lo ni ada orang baik? Ya. Tetapi dikuasai oleh orang jahat. Bukan kata tak ada orang lo ni orang baik. Kalau orang soleh ada. Tetapi ulama dulu ambil pedome. Orang ulama-ulama salah dulu. Orang-orang dulu orang juru. Lagu mana perangai dia dengan semayah ni? Orang lo ni ada. Tetapi we contoh orang dulu-dulu. Eh. Bukan kita kata zaman sahabat, zaman tabi'in tak ada orang jahat, ada. Tetapi pada masa tu orang baik menguasai. Ramai orang baik. Cuma beza dengan Allah ni. Ada orang baik, ya, tetapi dikuasai oleh orang jahat, orang jahat tu ramai. Wali-wali kau gapo ada tetap serupa dulu juga. Cuma tergelar wali dikuasai oleh orang bukan wali. Orang-orang jahat, orang-orang gapo dia maka tak nampak. Yang dulu pesepuh wali, hok ni wali, hok ni wali. Zaman sahabat-sahabat berlaku. Kok biso-biso saja. Nak ke mana ni? Maka apabila muncul sore jadi nampak pelak lah. Jadi nampak pelak. Nabi kata, Islam itu gharib. Islam itu ganji. Fatuba ghuraba. Maka berbahagialah bagi orang yang ganji. Kerana apa? Wa sayaudu ghariba. Islam itu akan kembali jadi ganji, jadi pelak pula. Nah, dulu Islam ganjil. Nabi Muhammad seorang ya bawa Islam ni. Orang pelat Islam. Pada masa tu orang kafir belako tiba-tiba Nabi Muhammad kecek mengenai tauhid. Maka Islam juga akan jadi gitu pada akhir zaman. Pelat orang mengaji agama, mengaji pondok ni jarang sangat. Orang hok mengaji agama betul-betul jarang nak jumpa. Tak percaya juta tengok di kampung kita. Berapa orang hok mengaji pondok? Berapa orang hendak jadi tok guru? Jadi orang aling sungguh? Berapa orang? Eh, cuba tengok kat rumah kita. Eh, berapa orang? Eh, dua orang sekali, tiga orang. Takut kita sorang tak tahu. Ha, maka pelak kita. Agama-agama pada akhir zaman jadi pelak. Maka orang ngaji pondok tu belum tentu jadi berlaku. Ada jadi labi pun ada. Eh. jual peripik pun ada. Tunggu buah ya, pun ada. Tetapi sekurang-kurangnya ada usaha nak jadi orang lain. Nah. Eh. <tuh> Maka ulama salafus Saleh dulu ramai orang juru. Dia kata lagu mana orang dulu khosyuk. khosyuk. Contoh orang jamin dulu khosyuk. Dia kata sehingga-hingga khosyuk pada sembah. Orang jamin dulu khosyuk sungguh. Khosyuk setara mana? Dan menghingga-hingga akan dia sehingga-hingga. Betul-betul tinggi sungguh khosyuk dia. Adalah setengah mereka itu pada tengah semaya. Ni cerita orang zaman dulu. Tak mustahil berlaku kepada diri kita. Kalau kita nak. Lalu ni kita dengar saja tak seh pun buat lagu tu. Tak seh bercerita-cerita lagu tu. Maka tak boleh jadi lah. Biar letak dari hati kita. Apabila dengar cerita orang-orang soleh dulu. Aku nak jadi gitu juga. Biar ada perasaan lagu tu. Aku nak berusaha supaya dia usaha juga. Cekak tu hai nak with dia seorang. Tuhan kan ke maha adil. Tuhan akan ke beri kepada siapa dia nak. Ilmu tak kenali. Nak no, ambil. Boleh. Tuhan nak with. Boleh. Usaha supaya tak kenali lah. Lepas ni nak tidur. Tiba-tiba nak ilmu tak kenali. Air tak kenali kata ambu. Tak buat kerja air Eh. Maka di tu hai, tu tak sudut petika Tuhan. tu, hai. tu hai nak with belakang. Alik kita tu nak kau tak say. Mulut tu nak no, perbuatan tu ya. No, nak no. ke Kalau kita buat supaya tak kenali, jadi khamat supaya tak kenali juga. Boleh terbaik kau tu, terbaik kau tu. Eh, kau sudah bimbang, balik tu hanya eh, balik kita dulu. Ya kata, ya ulama ulah salah dulu tengah semaya. Datai burung hingga di atas pala dia. Oh, lepas tu kanan kau dia. Tanya semaya burung hingga atas pala, kanan kau nak kata dia tu senyak supo tie. Senyak. Orang dulu semaya pada pasir. Akak tak habis senyak. Maka orang ingat batu. Burung ni sensitif. Gerak sikit pok terbaik lalu. Nak kata binatang pun ingat dia tu batu tie. Maka pergi ingat burung. Tu yang you know, nak oyaknya. Nak kata tetaknya anggota dia. Kita semaya bergerak situ. Supo dengan joget Michael Jackson. Joget. Tengok semaya bergerak-gerak kau tu bergerak kau ni macam-macam. Tak usah kira mau cunguluk lagi. Maya dalam kata eh. Maya lagu tu. Padu tu hai suka tengok muka kita lagu tu semaya. Hmm. Muka suka nak marah Tuhan. Semaya kenapa lagu tu? Lu mecok tu Tuhan. Maya kata kau be mau cung. Kenapa lagu tu? Kita tengok muka serabu. Tuhan no tak tengok suka muka kita. Hai. Eh? Biar ada kat muka, biar nampak suka kat semaya tu. neh letih penat pun senyap sudah. Allah Akbar, Bismillah. Ni, marah orang. neh tak tahu, orang okay, cuma baca azkar, wiri pun berapa dia, tak marah kat okay. orang. Tak marah kat apa dia? Ya marah kat siapa dia sebenarnya? Eh, nah, orang dok tengok dia jadi baik dok marah kok, okay. Ay, orang. Ai orang ni. neh belajar kita kalau tak suka pun kita buat senyap. Jangan tunjuk di muka. neh. Manusia pun tak suka tengok tu. Hai apa tah lagi. Neh buat lagu tu kepada maksiat eh. Buat kepada maksiat gitu tak apa muka lagu tu. Ni buat muka untuk semaya, untuk wiri, untuk ajak jadi baik dia boleh buat mucung lagu tu. Ambil goting kerak mucung pada nah. Menyengko akan pagar sesuatu jamak. Jamak ni benda beku. Kerana tetapnya dan panjang kiam dan sujud dia. Orang dulu dia di kiri. di kia lama Maka ingat cia. dia. Dia duk gini. Lama duduk rokok. Siapa burung mari duduk atas belakang ingat pun. Dia gerak gini pun lama pula. Lama semacam gerak dia. Tu kita. Tu orang dulu, dulu semaya. Kita semaya. Tak tahu lagu mana. Nah, sebab itulah lagu mana lagu mana kita jangan rasa hebat. Berbilion lagi manusia lebih hebat daripada kita. Jangan rasa tak khabar. Jangan rasa aling, jangan rasa khosyok, jangan rasa arif, jangan rasa kita ni dekat dengan Tuhan. Berbilion lagi manusia lebih dekat pada Tuhan lagi. Eh. Orang ni lupa daratnya. Ngaji sikit rasa aling lebih pada orang lain. Ibadat sikit rasa lebih daripada orang lain. Khosyok sikit rasa lebih khosyok daripada orang lain. Eh. Kadang-kadang khusyuk dia, muka dia mah khusyuk baru. Orang lain khusyuk sampai selok tu. Standik ke? Sebab tu kita kena kabar semacam. Dan adalah setengah daripada mereka itu, mereka salah khusyuk. Berkata ia bagi ahlinya dan anaknya. Dia royak kepada isteri dia dan anak-anak dia. Ya kau ayatkan dia? Apabila masuk aku kepada sembah ye maka perbuat olehmu bagai betapa kehendak kamu. Dia ayah masuk semaya oh, nak melaung loh gila. Ayah tak dengar dah. Nak gora, nak gapo, oh, tak ada masuk aloh apa dah. Dia ayah akak tak beri tak dengar gapo, nak tepik, nak gapo. Orang jamin dulu rumah terbakar, tak tahu bih semaya. Masjid ye. Majik tu, tak tahu bih. Kerah semaya ye lah ke tu. Nah, sungguh. Ada orang eh, kontrol, kontrol macam sebab orang dok viral ke, okay? boleh masuk so. Nah. Yeah. Ime tidak meninggalkan sembahyang ketika gempa bumi. Ha, oh. leh, oh. pegang tegak dia oh. dia. Nah. Dia khosyuk molek tu, nah. Oh. Orang dulu kerah kejung, tak ada gapo dia. Dia dok dengan Tuhan. Maka koya dengan Tuhan tak terasa gempa bumi kau gapo dia. Daripada mengangkat suara dan hinga banga. Buatlah bising setahun mana ayah tak terganggu dah. Maka aku bahawa tiada tahu aku dengan dia. Tak dengar apa-apa apabila semaya. Kita akak takbir. Sebelum akak takbir biasa stand up. Nampak macam khusyuk ni? Akak takbir. Allahu Akbar. Kejam mata. Nyamuk 14 kilo dengar. Nyamuk. Hii... Nyamuk tu. Amerika dengar. Nah, nampak belako. Patu otak-otak nampak belako. Allah, tak ingat kui, bapu ambo tak susu jumpa di orang lah kui ambo we sudahlah. Ambo tok atas pak kate sak ni ya Rabbi, bapu sekali ambo susu dalam bata ajo ah, pola lah. Nah, ingat belako sak ni tak ingat. Sebab tu orang kata kalau bagi le, semaya ajak. Orang mai le, semaya ajak. Patu semaya ajak jumpa kodok. Akak tak nak semayang aja. Allah ingat eh. Allah duduk situ punya. Ha. Sete yok mari lalu ingat tu. Jadi kalau rile bagi nak suruh ingat ah ha, semayah. Sebab sete akak mari ingat tu. itu. Ha. Bukan bagi ho ile, bagi ho tu ile pun ingat belako. Nah, tu kita semaya. Orang dulu semaya tutup lalu hubungnya dengan makhluk. Kita akad takbir tu seolah mula nak berhubung dengan makhluk. Masa tu lah nak ngapa. Masa tu lah nak ngule. Masa tu lah nak ngapa mata. Masa tu lah takut nak kena rote, mari belako sete, sebab sabsa sete, sekecik-kecik sete. Nah. Masa lima minit hodok berhubung dengan Tuhan. Eh, he, telefon dengan Tuhan, eh, he, tiba-tiba ingat lagi. Ah ha, tu perangai pok kita. Nah. Jadi kalau bos tara tu tak sedo ayak rapat dengan Tuhan nah. Eh. Tak sedo mendakwalah wali, tak sedo mendakwa khosyuklah. Sedar diri masing-masing. Maka sama-sama kita mujahadah lagu mana nak jadi sembahye hak terbaik. Lagu tu. Eh. Ni rajin sembahye sikit khoya wali dah. Pada hmm. kena tipu setan. Eh. Dan adalah setengah daripada sahabat radhiyallahu anhum. Sembahye ia di dalam kebun pohon tama bagi dia. Sembahye dia. Mungkin dia kejauh pohon tama. Kadang-kadang sahabat tak boleh mari sembahye jemuk. Oh. Apa-apa? Dia kerja jauh. Kadang-kadang di kampung tamah dia jauh. Nak boleh, nak turun. Tak boleh, payah. Kadang-kadang mereka kambing. Paksa dia duduk. Kadang-kadang dia mari malam baru boleh semayah dengan Nabi. Semayah maghrib, semayah iso. Zuhur ngasar dia dah ada kerja. Eh. Eh. <coughs> Maka sahabat-sahabat juga lagu tu Dan Nabi pesan. Kalau mu semayah esok. ada sahabat kata, Ya Rasulullah. Amal tak boleh mari semacam masjid, Ya Rasulullah. Ambo, mai go menata. Menata ni yang makan ni bukit nung Oh jauh hambo nak urulan nak pergi toleh patu kambing. Oh payah. Maka Rasulullah kata tak apalah, mudah mudah toleh mari cuma kalau mu nak semaya tu, mu nak semaya sore pun tak apa, musti, mu semua be, Allah badarah. Supaya setiap batu, pokok, kayu, benda hidup, benda tak hidup, kipas, staging. Ah ha, dulu tak ada lah kipas, staging, kereta, apa ni. Maka akan jadi saksi kepada kamu. Kita sebut asyhadu ilah ilah Allah, ilaha illallah. Semua orang dengar suara kita tu Akhirat akan jadi saksi kepada penyaksian kita. Nah, ha, jadi orang bel tu biar bel sungguh. Ni bel bertati gelar, bertati gelar. Kau kabar bel. Wa asyhadu. Eh, asyhadu an anna Muhammad Rasulullah dah. Asyadu, Ayuh, asyadu Allah kebab mana? Tak tahu speka pun tak hidup lah. dia. Biar sungguh sikit. Biar kiri ke speka tu. Nah. Cek dulu speka ni pakai bismillah dan mic tu Allah. Sore Tak ada orang dengar Oh, akhir sekali bak bunyi bom. Gapo dia tak tahu. Pelik sungguh cek kat dulu speka neh, Jadi ada sahabat semaya di kebun. Abla semaya kebun maka terbang burung daripada satu pohon kayu kepada satunya. Dia ya, tengok ada burung lah. burung terbang. Po, pohon taman. Terbang. Dia pun muka tengok semaya. Tengoklah burung. Ha, sebentar sahabat. Dengan semaya tu dia tengok burung. Oh, Galik-galik kita panggil. Galik dengan burung. Dan jadilah ia sahabat itu menilik kepadanya kepada burung saat ini. Tak tengok burung tu. Kebet-kebet. Nah. Maka melalaikan dia daripada sembahya. Ah. Ha, jadi koyak dia sebentar. Maka tetap kalau ketahui akan dirinya lalai. Sahabat kata sudah aku semaya lagu mana hari ni? Duk tengok ke burung. Tolu sungguh. Wadah semaya tak lama ya. Kali duk tengok burung. Lepas ni boleh tengok. Tapi ada orang tu sedar dia buat tu salah. Eh, maka sahabat kata eh tak boleh ni semaya lagu ni. Lalai lagu ni tak boleh. Sukarlah. Ia atasnya ai rasa ai berat ni. Rasa payuh ni. Berat ni ambo ni semaya lalai. Orang dulu semaya lalai bimbel. Kita 4 minggu dah semaya tak khasyuk. Tak ada rasa apa dia. Nampak steady, duk makan burger, duk makan gotu, duk makan nasi, duk makan gapo, duk minum air, duk suka kakak. Eh, 4 minggu dah semaya tak ada khasyuk seperti abu pun. tak ada rasa bimbel ke? Sahabat sekali pun bimbel dah. Ai, sudah semaya ni salah ni. Eh, kalau tahu ke nabi ni sudah. Ambos sendiri pun rasa Salah ni semaya lagu ni. Ah, ha, biar lagu tu. Biar wujud ke budaya kalau rasa semaya tak kena rasa, biar rasa bimbel. Memang maya buat kita tak rasuk lah mana. Tapi biar rasuk. Eh, semaya aku ni tak jadilah mana. Biar rasuk, biar rasuk. Kok moleknya aku semaya kena rasuk tu. Ha, ah, gitu. Maka apabila dia rasa bersaluh lagu tu, dia rasa lalai lagu tu ni sahabat. Maka dijadikan kebunnya sekelianya. Sabilillah. lillah. Gini, ya, kebun amba ni punca amba lalai. Gijupa Rasulullah. Ya Rasulullah. Amba sedekoh kebun amba seputih tu. Nah, untuk jalan Allah. Gunalah untuk agama Allah Taala. Kita ada wak gitu tak? Kita khosyok, kita tak khusyuk sebab gapo sebab kereta. Sebab motor. Kita pun teringat kat motor hamba. Gi klik domo. Ayah, orang ai motor, apa apa, main nak koci. Tak apa, kita tahu gapo. Nah, masa hamba dok pondok dok teringat kat motor. Jadi hamba nak sedekah lah kepada pondok motor ni. Ambil lah motor, bismillah. Ada wak kerja lagu tu? Tobat lelah dok buat kita. Hak tasawuf pun buat lagu tu. Nah. Jadi sahabat dulu kebong. Kebong ni bagai maha wey. Nah. Tetapi kerana lalai satu sembah ye, dia rasa semaya dia lebih mahal daripada kebong dia. Maka dia sedekah kebong dia. Ah, ha, tengok orang dulu. Dia bukan royak saja kata semaya tu bernilai. Dia buat. Dia tunjuk depan orang kerana ia melalai akan dia daripada sembah ya kebun tu melalai ke dia maka dia wi kepada Nabi Muhammad untuk agama Tuhan ambil kita bukan kata kebun sekut meri so sekut meri tak wui, kau orang teringat aku sekut meri we Sekolah apa nak makan Tahun semaya ada kita ambil sekut meri tu wui, kau orang dak sekut meri sekut meri ni seria ya, boleh lima sekut meri ni kebun jadi kita tak seduk koyak tasawuh lah apa kita ni dah. Ada gelo ni ni tasawuh tu kuat. Biasa permulaan eh, apabila orang nak jadi baik dia akan rasa tasawuh tu lebih daripada orang lain. Dia rasa dia mujahadah lebih daripada orang lain. Ambo lebih daripada orang lain orang lain tak sungguh lah mano. Ah ha, tu permulaan eh, orang nak jadi baik semua mari perasa eh, lagu tu. Tetapi apabila lama baru dia rasa oh Allah berjuta lagi orang ada usaha. Nak jadi baik lebih daripada ambo lagi. Ambo ni koya tu banyak. Nah. Eh. Keadaan dia, orang yang mula-mula mari ahwal. Pertama kali mari perasaan dengan Tuhan, dia akan merasai perasaan dia paling hebat sekali. Nah. Eh. Oh, malam ni saya mimpi. Dia rasa dia ada wali kutu. Ambo mimpi. Mimpi cahaya baru. Nah, eh. orang lain mimpi pelik lagi. ...bisa-bisa lagi. Tapi apabila dia mengalami satu perasaan... ...maka dia akan dia ...dialah ahwa paling tinggi sekali. Itu standar orang mula-mula. Tapi dah lama-lama... ...barulah merasai tak ada apa-apa sebenarnya. Eh. Demikian lagi kelakuan salah yang soleh... ...sebab mengetahui mereka itu... ...akan kebesaran pada sembahya... ...dan amat ketinggian tempatnya... ...pada Allah dan para rasulnya. Kata setengah ulama telah sampai kepada kami khabar bahawa senyum Allah subhanahu wa ta'ala membagikan akan segala amal sembahya atas empat puluh sof daripada malaikat. Pada tiap-tiap sof tujuh puluh ribu. Sepuluh daripadanya berdiri tiada rokok-rokok. Ni kata-kata ulama dulu. Semayah kita ada semayah tu. Nih, dua rekaat tu rokok tu tidak apa dia. Amalat tujuh apa? amalan empat puluh soh malaikat. Empat puluh barisan malaikat ni membentuk satu sembahya. Ada malaikat duduk kia semacam. Satu soh tu, tujuh puluh ribu sembahya. Tujuh puluh ribu malaikat. Empat malaikat besar kita. Eh, lima kaki. Eh, kita tinggi lima kaki lah. Ya. Lima kaki ni, baru uh, sama besar dengan bulu roma malaikat sekali bulu roma malaikat tebal dia berkali baru lima kaki baru. Eh, kaki dia tak usah kira lagi. puluh ribu sah duduk kiai saja. Ya, ibadat malaikat pelak duk caca. Daripada dia dicipta, siapa dia hacu di kiamat. Ada duduk rokok macam, rokok daripada awal tu duduk rokok dah, siapa? Maka amalan-amalan tu digabung-gabung dijadikan sembahyang untuk kita. Sepuluh daripadanya Empat puluh sah ni dah. Sepuluh. Tujuh puluh ribu. Satu-satu sah tu. Tujuh puluh ribu. Sepuluh daripadanya berdiri tiada rokok. Sepuluh sah. Rok, diri semacam. Sepuluh rokok. Rokok tak sujuk-sujuk. Dan sepuluh sujuk tidak akak kepala. Dan sepuluh duduk tiada berdiri. Duduk tahya Duduk tahya awal dan dihimpungkan sekalian amalan mereka itu bagi hamba yang mukmin dalam dua rakaat ah yang disembahyakan dia. Jadi kita sembahyang dua rakaat ah ni supaya dengan amalan 40 sah malaikat yang satu sah tu 70 ribu malaikat. Oh, kekuatan dia tu. Hadiah daripada Allah kepada Nabi Muhammad. Apabila Nabi Muhammad naik Isra' Mi'raq, Nabi Muhammad tengok amalan malaikat. Maka telitahlah di hati Nabi Muhammad. Kata, eh comelnya oh, ibadat ni. Kalulah Allah Ta'ala suruh umat dia, umat aku jadi boleh amalan ni pun. Supaya kita lah. Dia jumpa orang yang hebat nak minta amalan. Amalan Eh? Amalan mengatik, amalan gapo. Maka Nabi Muhammad begitu juga. Apabila nak pergi jumpa Tuhan pada malam Isra' Mi'raq. Maka dia tengok malaikat doa amalan. Maka telitah di hati Nabi Muhammad Tuhan tahu selalu. Telitah. Maka Allah Ta'ala. Nabi Muhammad tak jawab. Allah Ta'ala kata, Mu nak gapo ya Muhammad minta. Tak. Tak minta. Nak takut Nabi Muhammad ni. Seganya malu dengan Tuhan. Lepas tu Nabi Muhammad tak rakyat gapo. Nabi Muhammad kata, Wahai Allah. Mujadi ke Ibrahim sebagai khalilullah. Kekasih Tuhan. Nah. Eh. Menjadikan Nabi Musa Musa sebagai kalimullah Tepat muka cek Menjadikan Nabi Isa Ruhullah Tepat ruh Gini, gini, gini Dia nak cerita orang lain Nabi Muhammad tahu Ya, yang nak kabar dia Dia kata Ya Allah, ya tu Heku, muwi, Nabi Ibrahim Dia ya, tak kata ya, Tengok Nabi Muhammad Kita Tak ada orang Mitok lagi Mitok dah eh. Maksudnya ni kaki mitok Nabi Muhammad tengok tawaduknya ni patut peluang apabila Allah Taala minta lagu tu royak lagu dia tak salah eh. Tak royak. Maka Allah Taala tengok-tengok hati Nabi Muhammad. Dia kata muni tawaduk sungguh kata. Tak apalah Ibrahim qalilullah tapi mu habibullah. Ha. Pada masa tu Tuhan puji dia. Ibrahim tu sayang aku tapi mu kekasih aku. Mu gini mu gini ah ha, boleh Nabi Muhammad. Orang kata tak rugi kita kalau tawaduk. Neh. Ha. Gitu gitu gitu, maka aku beri kepada kamu dan umat kamu semaya. Oh, Nabi Muhammad kata aku telitah ya saat ni, boleh selalu. Neh. Ha tengok tu, jola baru, jola kekasih Tuhan. Ya, telitah boleh selalu. Nabi Muhammad, Nabi Musa dok minta nak tengok Tuhan. Nabi Muhammad tak ada telitah nak minta. Tapi boleh, boleh. Ha oh, nak minta tak boleh pun dok. Ha oh, tak minta. ha oh, nak kata Nabi Muhammad ti perangai lagu tu. Tak minta. nyo tak gapo pakai senyap, malu segan. Ha nah. Maka tilik olehmu akan besar pemberi Allah dan kurnianya atas segala hambanya yang mukmin. Amalan setara mana boleh. Tu. Dan pada riwayat Jabir wallahu a'lam. <coughs> Ustaz apa maksud Islam plural dan liberal? Adakah keduanya ahlu bid'ah? Ah? Oh, bid'ah. Ah. Islam plural dan Islam liberal. Plural ni capu belako, liberal sama belako. Capu belako, capu belako. Agama tu betul belako. Liberal ni sama belako. Plural capu agama. Liberal ni sama belako. Gitulah lebih kurang. Ya. Kau orang betul kata kira. Nah, ha pun tak reti istilah-istilah model-model ni. Nah, ha. Semua benda-benda ini adalah ahlu bidah belaka. Benda tidak ada zaman Nabi belaka mencampur ke semua agama. Menyata ke agama tu semua sama. Menyata ke agama suku, pemerintah hai suku. Ha dipanggil ke apa? Sekular ke apa dia nah. Ha komini. Goni, ga komunis, Oh, ha, apa dia panggil? Macam-macamlah. macam macamlah lah istilah dia ulang macam-macam istilah. Maka benda-benda lagu tu keluar daripada pahamnya Nabi. Pahamnya agama. Maka dia adalah ahlu bid'ah. Ah. Sebagaimana kumpulan-kumpulan sesak dulu seperti syiah, Khawari. murjiah, Qadariyah. Macam-macam kumpulan. Wahabiyah. Siapa keluar ni? Aduh ne? Maka semua tu keluar daripada ahlu sunnah wal jamaah bid'atu bid'ah hukum dia nah boleh kada-kada solat fardu subuh pada waktu solat sunat sebelum subuh boleh tak ada masalah apa semua semua kena sebut qada sebab sekarang waktu subuh takut tukar dengan subuh hari ini maka nak qada subuh hari kemarin kena sebut kata qada takut tukar nah apa hukum kita makan makanan yang berperisa babi? Allah, berahi perisau babi. Tetapi tidak mengandungi unsur babi, perisau sahaja. Hanya beha perasa yang berperisau babi. Mohon pencerahan. Gini, kalau beha perasa itu tidak menggunakan unsur babi. Yang menggunakan unsur kuih sahaja. Ataupun sekutawa tawar sahaja. Tapi perasa babi. Rasa babi. Eh, sopoh sekut tawar ni dengan babi. Eh, maka dia boleh. Ya, sebab kita tidak makan babi. Tapi kalau makan babi tapi perasa air golek. ataupun perasa maggi Cak kari tapi pakai babi tetap haram. Dia bukan di perasa tu, dia dimakan benda tu. Eh, lagu tu. Tak dosa makan perasa tapi makan benda tu berdosa. Tapi bakpo dia mau gelineh nak makan perasa babi. Perasa ketep, perasa ikan, perasa maggi, banyak lagi bakpo jadi kacik kita mau nak makan ni. Bapa. Antara tanda orang Islam dia rasa jijik dengan babi. Orang Islam ni jahat setahu mana. Tak sup babi. Hei, hey, yang hey, botol dia maka. makan. No. Makan arut tak apa lagi. Oh, babi ni tak ada. Last minute dia panggil. Last sekali tak ada apa. Tak ada. Ni jadi kelenyar nak makan perisa pula. Tak boleh. Nak kata hara lah sebab bukan makan. Nah. Eh. Hmm. Kawan saya ni dia belum nikah. Dia belum nikah. Tapi dia ada janji. Aku berjanji ke dia? Lepas nikah nanti, kalau aku isap rokok, aku bermaksud, itu bermaksud aku sedang mentolok isteri aku. Maka, bukan nak tanya jatuh tolok atau tidak, tapi saya nak tahu apakah status perbuatan merokok dia tu nanti. Lepas dia nikah lah, kalau dia merokok, adakah dia kira sedang mentolok isterinya? Sebab dia ada janji bahasa mudahnya adakah nanti perbuatan merokok sama dengan sendai mentolak isteri. Oh ni kata-kata dia ya taklik sebelum daripada nikah tak jadi. Taklik ni ketika berkahwin baru jadi. Sebelum berkahwin, sebelum ada kuasa kepada dia tak ada istilah lagi. Eh. Jadi tak jadi gapo-gapo. Nak suruh dia taklik, taklik ketika lepas pada akad nikah. Sebelum pada akad nikah tak memberi kesan gapo-gapo. Eh? Ha. Ustaz, adakah dengan kita bersedekah boleh menyembuh orang sakit? Mohon pencerahan. Eh? Ya. Jangan kita sengkau hanya dengan makan ubat saja boleh menyihatkan tubuh. Tak. Ya? Nabi Muhammad sebut. Nabi Muhammad sebut dah. Kena pergilah. Nabi, Nabi Muhammad kata, Dau marzakum bisadakah sembuhkan obati lah orang-orang sakit daripada kamu dengan bersedekah. Kalau kita fikir dengan otak doktor lah ni, eh apa kaitan kita VIPitih kat orang sedekah kat orang tolong orang? Eh kawan ni sakit, apa kaitan? Tak ubat apa dia? Dah Nabi Muhammad royak lagu tu. Jangan kita jadi kolot seperti orang moding sekarang ni, percaya hanya makan obat saja dapat menyembuhkan. Benda-benda rohani seperti bersedekah gapo dia buat kebaikan tak boleh menyembuh sedekah banyak lagi unsur-unsur penyembuh ke. ada orang tak makan ubat tapi dia berlatih bernafas ada orang begini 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 tak makan ubat pun oh semestinya ada orang bersedekah ada orang buat baik banyak cerita kita dengar ada orang tu dia penyakit kronik mak dia penyakit kronik boleh kata duduk ICU dah matilah lah Maka sebelum dia pergi ziarah mak dia, dia pergi berhenti sebentar di uh, 7-11. Eh, dia berhenti tu nak beli air lah, tagar air kau nak beli roti kat mak dia. Tiba-tiba di pintu tu tu dia tengok ada kucing dengan anak-anak dia. Dok lapar, maka dia pun belilah tuna so buka cekoh wui tu, sedekah kat kucing tu. Dia pun beli air, pergi ziarah mak dia hospital. Pergi masuk dalam ICU, mak dia tak ada dah. Dalam katil tu. Maka dia pun menangis, menangis, menangis. Dia kata mana mak saya mati dah lah bapa tak telefon royak kok saya. Maka Maxi si pun royak, Maxi, Maxi. Si. Neh, ha Maxi si kata awak menangis bapa pun. Ho lah mak saya mati yo ICU ke okay. kata bapa tak royaknya. Awak kata dia dah mati. Bila masa mati? Dah tak ada ni di, dia. Dia dipindah kepada wak hok lebih molek lagi. Mok awak molek dah. Sehat dah. Cuma sikit-sikit lah -sikit sakit. Dia pun cari. Wak apa dia? Wak biasa. Wak stand at KL panggil. Okey dia wak stand at KL. Okay. Tengok jumpa mok dia. Mok dia sehat rupanya. Hak anak mati lolo dah. ICU see dah. I see you. you. Nah, no, saya jumpa awak di akhirat. Ya, I see you at akhirat. Ya, Nah Bahasa stand dia tu maksud dia. Nah. Apabila dia masuk dalam waktu maka jumpa mak dia. Mak dia kata mari mana dia pun ajak cerita lah dia kata mari rumah kau. Allah dia kata tak di mak tidur, tak di mak mepi kata mari kucing. Mari mak kucing anak kucing dua tiga ekor mari kat mak cik. Dia pun telitah dia sedekah kucuk makan nak kat kucing. Apa hubung kait di antara kucing dengan penyakit mak dia? Adakah kucing itu dewa sayap labuh? Nyama doktor sebenarnya. Kau gapo dia sebenarnya? Maka kita jangan jadi kolok seperti orang loni yang koya modeng, koya beso tetapi tak faham apa. Banyak lagi unsur rawatan. Macam-macam cerita. Kalau nak dengar cerita, hak ni benda pengalaman masing-masing. Demo mau nak percaya tak percaya si Allah gilah. Uh, apa? Uh, up to you dia Ha, ne, up to you bahasa orang dia panggil up to you. Ikut demo lah kata. Eh, jadi jangan sungka kata penyakit itu hanya dengan makan obat. Eh, Minta perceraian orang perempuan yang nak buat ibadat haji umrah. Boleh ambil ada ubat teh hek. Boleh. Makan ubat teh hek. Misalnya ah sudah. Ambo nak pergi umrah lima belah hari bulan. Biasa tujuh belah hari bulan tu maridah. dah. ambo. Ah sudah lah ke mana. Kita tak pergi saja-saja. Saja. Lepas tu. Um, ah, ambo pula dua minggu. Allah dua minggu. Kelik saja. tau umrah ambo pergi saja. Tengok. Tengok saja. Ya pun makan ubat. Boleh kau duduk? Hukum dia harus. Tapi syarat ubat tu tidak mudarat ke kita. Kalau lepas pada dia makan jadi sakit kau gapo tu tak boleh lah. Tapi sekadar dia tahan darah daripada keluar, maka tak keluar darah, maka dia boleh umrah, beres tak ada masalah. Neh ha, dia harus boleh buat kerja lagu tu. Adakah kita perlu reda dengan setiap apa yang berlaku dalam hidup kita, walau kecil atau besar perkara itu? Iyalah wajiblah kena reda. Kerana apa yang berlaku itu adalah perbuatan pencipta kita. Tuhan kita. Eh, hey, tak boleh dengan Tuhan kita reda? Oh, tak sikit. Kalau kita sedar kita ni hamba Tuhan. Dia tu Tuhan. Dia buat apa dia, orang kecil, orang besar. Kau, kau, kita nak makan air. Akak ping jatuh. Allah jatuh sudu. Sikit lah benda tu. Tuhan kan buat. Oh lah. Sobat lah. Redo lah. Hak besar lagi-lagi lah kena redo. Belajar redo. Eh. Bapak tanya, perlu kau duk? Ya, sangat-sangat perlu. Wajib hukumnya. Bahkan kalau marah ke Tuhan, tak puas hati dengan Tuhan, kritik Tuhan, tidak reda dengan Tuhan, kafir. Mu aku tu aku Tuhan, mu. Tiba-tiba mu nak marah ke aku. Tiba-tiba mu kata ke aku, mu ni gila apa. Mu kata mu hamba aku, patut mu dengar kata lah. Sebab tu Tuhan kata dalam satu hadis, siapa dia yang tidak redha dengan kodokku. Dengan apa yang takdir aku? Fabtari rabban siwai. Gi cari Tuhan selain daripada aku. Okay. Musdiri, mu jangan cari bumi aku, jangan duduk atas bumi aku, di bawah langit aku, jangan cari Tuhan aku. Pas kita nak cari kah? kita ni perlu Tuhan. Orang yang betul-betul kurang ajar dengan Tuhan, tak redha dengan Tuhan. Belajar kata hati tu biar jadi redon dengan Tuhan. Eh, hey. hey. sebodoh mana kita, sejahat mana kita, senyak kat dengan Tuhan. Benda kecil, benda besar. Belatih gak? Nah, hey. jangan tunggu benda besar, benda kecil. Kau kau pun dia. Nah, hey. lagu tu. Kalau kita mengutis kulit dalam masjid. Maka kulit tu kita tinggal dalam masjid. Soalnya saya apa hukum kita tinggal kulit yang kita kutis saat Okey, kulit kita yang terpecah daripada tubuh kita ni najis ke tidak? Tidak najis. Maka kita masuk Allah-Allah, kalau benda tu najis, haram hukum yang meletak dalam masjid, benda najis. Kalau benda bukan najis, tidak jadi haram, makruh sahaja. Tetapi perbuatan tu mengotorkan masjid lah. Tak comel. bukan kata-kata menajih kata kalau kata, kata, kata maknanya menajih ke uh, masjid waktu hukum dia haram eh perbuatan lagu ni makruh suruh panggil semula dia kutik semula nah eh. siapakah syekh tok Abdul Malik tok Pulaimani tok Pulaimani nama dia Syekh Abdul Malik nah eh, Syekh Abdul Malik gapo dia bin Abdullah kalau tak ingat nah eh. gelar dia tok Pulaimani Bukan Tok Pulau Manis rasa. Tok Pulai Manis rasa. Neh sebab diberi gelarai Tok Pulai Manis sebab dia duduk di satu pokok pulai. Pokok pulai ni. Asal pokok pulai ni. Pokok pulai ni kata. Eh, rasa rasalah lah. Lepas tu apabila dia tapa pokok pulai tu jadi manis dan hilang kata dia. Dia ni sezame dengan Syekh Muhi, Syekh apa tu? Syekh Abdul Muhi. Pami jahat Seguru dia ni Sezame Bawa tarikah syatariah eh, ah, Sezame dia Pengarah kepada kita Hikam jawi Suhu Buat kita kena ngaji kita ikan eh, ah. hikam, Kita ikan, kita udan, kita gapa dia Tak apalah Kena ngaji ni Suhu ni Khamat dia banyak lah Macam-macam karamah dia ada Nah, eh. ni kubur dia pun boleh pergi ziarah. Tak ada jumpa dengan dia, pergi ziarah kubur dia pun tak apa tu. Eh, sebagai nostalgia, sekurang-kurangnya sempat ambo ziarah kubur dia. Tak ada ziarah tubuh dia, ziarah kubur dia tak apa tu. Pegang kubur dia. Eh, ha. Supo kita lah kalau salah kita peluk, kita peluk. Kena pecah baju kau peluk, tak syarat dah. Eh? Peluk di atas baju begitu pun tak apa. Maka orang supi dulu, tak ada pergi tu eh, tak apa pergi belindai kubur, tak apa dah. Supalah kita. Eh, tak syarat kalau belapik pun tak apalah. Lah ni Syekh Abdul Malik ni tok pula ni belapik dengan tanah lah ni. Nak pergi jom, nak pergi pergi dia tak boleh. Yang ngamuk di tuai kubur tu lah. Buat apa awak gali kubur dia? Jadi pegang batu ni asal dia pun jadilah hok berhubung dengan tubuh dia. Eh. Benda yang berhubung dengan kekasih Tuhan eh? dimuliakan. Okay. Sebagaimana hamba sebut dah kulit-kulit najis dah. Kulit kambing apa. najis. Tapi kita buat kulit tu kita bersih, kita itu kita buat kulit Al-Quran. Maka kulit asal jadi najis, kulit Al-Quran kena ada ismail pula nak setuh kulit tu. Tengok. Benda yang berhubung dengan benda mulia, kulit tu najis ni. Kan? Apabila kita basuh, kita buat kulit Al-Quran, kulit tu pula jadi mulia kerana berhubung dengan Al-Quran. Kulit tu pula kena ada ismail pula kita. Kalau tak ada ismail tak boleh setuh. Begitu juga lah setiap benda yang berhubung dengan benda mulia kubur, tanah pasir, gapo dia, oh, uh, rumah wali, oh, uh, kitab dia, kok gapo dia, kain dia, kain serba jubah syah dia, gapo jadi mulia kerana berhubung dengan tubuh yang mulia. Apa beza kufur agama dengan kufur nikmat? Kufur agama ni murtad jadi kafir terus kekal dalam neraka. Kufur nikmat ni tidak jadi kafir pasti Orang ni lupa nikmat tu hewi ke dia. Mata tu hewi nikmat, ya. Tangan nikmat, ya. Tetapi dia kufur dengan nikmat tu. Lagu mana dia kufur dengan nikmat? Sepatutnya dia bersyukur dah. Mata tu dia bersyukur, dia guna pada benda molek, dia guna pada benda tak molek. Berarti seolah-olah dia tidak mensyukuri, tidak berterima kasih dengan nikmat hak tu hebui. Hak ni fasik saja, tidak jadi kafir. Nah. Boleh ke adik-beradik perempuan mandi ke jenazah adik-beradik lelaki? Bagaimana pula dengan aurat? Aurat tak bolehlah. Hukum hidup dengan mati sama saja. Adik boleh mandi kakak, kakak boleh mandi adik. Cuma aurat tu lagu tu. Kalau tepat tak boleh setuh, kena pakai sarung tangan. Kalau tak ada aurat, suami dengan isteri. Mak ayah ada aurat lagi. Kita nak mandi ayah kita, ada aurat kita tak boleh pegang. Kita nak mandi mak kita, tak boleh. Mak kita nak mandi kita, mandi matilah. Mandi masa hidup ni peliklah. Eh, kakak kita nak mandi kita, kita nak mandi kakak kita, kena jaga ada aurat. Kecuali suami isteri. Suami isteri tak apa, tak pakai sarung tangan pun tak apa sebab tak ada aur aurat. Nah. Apa hukum jika isteri tidur berasingan daripada suami ketika haid? Suami tidur lain, isteri tidur lain sebab waktu haid. Tak syarat waktu haid. Tak waktu tak haid pun nak tidur kosong-kosong itu boleh pada dia lah. Hmm. tak wajib tidur sekali. Kalau penting, isteri suami tu reda. Dia awak tidur jauh, saya tak boleh. Awak ni tidur ketuk. Cikgu pening pala saya. Tidur jauh lah kata. Misal contohnya. Jadi tidur asing-asing. Tak syarat tak haid, tak syarat ikut dia. Terpulai kepada kita. Tetapi kalau suami tidak reda, Sekalipun ketika hik, awak kena tidur sebelah saya. Eh saya hik, be, tak boleh buat apa dia. Eh siapa dia kata tak boleh buat apa dia? Banyak benda boleh buat. Nama, awak jangan nak karut lagu tu lah. Misalnya. Namo, memang tak boleh nak setubuh. Tapi banyak benda boleh buat. Misalnya. Maka kalau suami dia tak reda, dia kena tidur sekali. Kalau tidak, ikut dia nak tidur mana. Tidur dalam peti kau, tidur di dapur kau, tu pula. Dia. Ada buka betul jika kita istighfar tanpa khosyuk dari hati itu dosa. Gini. Ya mertabak orang. Kalau pagi kita, istighfar kita memang karut tu. Tak apalah. Katanya Rabiatul Adawiyah kata istighfar kita perlu kepada istighfar lagi. Istighfar kita tu dosa dah. Perlu kepada istighfar lagi. Oh tu bagi orang hati yang kosong. lah. Dia merasa i Oh, istighfar yang main-main ini berdosa. Tetapi bagi kita, cak ayah ni, ulailah kata astagfirullahaladzim. Sekalipun kita boleh-boleh tidak khusyuk tapi boleh lah. Eh, sesuai dengan makam kita orang biasa tu tak apalah. Eh, bukan kata dosa tak ada. Adakah solat jika kita tak sempurna duduk istirahat dalam solat? Contohnya semasa nak naik ke rakaat ke kita nak duduk istirahat tapi kita gaduh. Duduk tak ada sempurna. Lagi kita pun bangun dah. Soh kau tak semaya kita. Soh tak ada masalah apa. Kerana duduk sebentar pun tak apa, duduk lama sikit pun tak apa, lagi-lagilah boleh. Kalau duduk lama lagi pun boleh, duduk sebentar lagi-lagilah boleh. Tak ada masalah apa. Eh. Kalau pakaian terkena air mani, adakah perlu basuh dulu pakaian itu sebelum basuh dengan pakaian lain? Kalau pakaian itu kena air mani saja, maka air mani ini benar bersih. Tetapi kita was-was takut sebelum keluar air mani, keluar air mazi dulu. Maka air mazi itu najis. Maka kena basuh dulu lah moleknya. Moleknya dia. Tapi kalau yakin air mani saja, okey, tak ada masalah apa. Tapi kalau ada wasuah kau ke apa, molek basuh dulu suku, Buah dulu kau ke apa, barulah basuh dengan kain biasa. Sebagai seorang muslim, apa yang perlu saya buat jika lalu di sosial media saya, video kau foto wanita muslim membuka aurat, berkelakuan tidak senonoh. Biar ke saja, rasa berdosa. Nak nasihat, kita tak kenal apa dia. Kita pun bukan orang yang berilmu. Hmm. Nak ada guana tak tahu pun kau pergi. Dia, pasal kakak kau tu, dia memang lalu ngeping pakcik kau. Nih, ngeping Kita tutup sini, ek sini, dia tunggu sini pula. Kita ek sini, dia tunggu sini pula. Kita ek kecil, dia tunggu besar pula. Kita tutup besar, dia tunggu separuh besar pula. Jadi pening kepala lagu tu. Kurang ke pengguna media sosial. Nah. Eh. Oh, kerana tempat dia memang me tempat orang ngeping macam-macam situ. Benda Allah, benda haram kau dia macam-macam. Jadi kurang ke tempat kita pergi kepada tempat yang berlaku maksiat. Ulama kata kalau boleh jangan pergi langsung kerana menyebabkan kita tengok maksiat kita kita tak boleh larang. Maka antara tempat maksiatlah ni adalah kita buka ni. Kalau ni kan ngeping banyak. Supaya kita pergi shopping dah. Maka baginya baru boleh kurang ke. kecuali kita ada kerja nak tengok benda kau gapo dia pasalah. Eh, ha lagu tu. Tapi kalau tak perlu tak payah supaya pergi dengan uh, gi shopping mall. Kalau tak perlu tak payah pergi. Eh, kalau misalnya shopping mall tu ada maksiat lah. Kalau shopping maksiat, kalau shopping tu semua muslimat belako tutup mata gelap belako. Uh, ha oh, bayar cash, wali, wali kutuk, hok ni wali abda dok nyepai dok nyapu apa semua untuk kenali. Ha ah, tu tak apalah. Tapi biasanya orang tak tutup aurat. Ne, nah, tempat-tempat suhu ni manusia cepat lupa darat tel lagu tu. Ne, nah, kayo sikit, comel sikit gak buka aurat selalu. Kurang ke tempat-tempat lagu tu. Wallahu a'lam al-Fatihah.